Adakah dalam mangkuk seorang pengemis hanya boleh jatuh wang shilling, atau kadang-kala impian yang mengubah takdir juga boleh berputik di dalamnya? Adakah setiap anak jalanan hanya meminta-minta untuk mengisi perut, atau adakah dalam mata seseorang itu boleh ada kegairahan untuk mencapai langit? Seringkali kita memalingkan muka apabila melihat pakaian koyak dan wajah comot, dengan berfikir bahawa mereka hanya layak dikasihani. Tetapi ini adalah kisah seorang anak yatim yang menadah tangan kepada dunia bukan untuk roti tetapi untuk satu peluang. Dia tidak meminta makanan sebagai sedekah. Dia meminta satu perniagaan sebagai sedekah. Ini adalah kisah wang kertas RM100 yang mengubah seorang budak yang tidur di kaki lima menjadi raja air terbesar di negara ini. Dan apabila bertahun-tahun kemudian budak itu muncul di hadapan orang yang memberinya RM100 itu, apa yang berlaku membuatkan setiap orang yang berada di situ menitiskan air mata. Kisah ini bermula di jalan-jalan Kuala Lumpur yang panas dan sibuk, Kuala Lumpur yang dikenali sebagai bandaraya impian, tetapi di kaki lima bandar ini, beribu-ribu impian mati setiap hari. Di sinilah tinggal seorang budak lelaki berusia 10 tahun bernama Adi. Ibu bapa Adi telah meninggal dunia dalam satu kemalangan jalan raya ketika dia masih sangat kecil. Sejak itu, jalananlah rumahnya dan langitlah bumbungnya. Adi tidak seperti kanak-kanak jalanan biasa. Pakaiannya mungkin koyak, wajahnya berdebu, tetapi matanya mempunyai kilauan yang aneh. Dia tidak mengambil dadah seperti budak-budak lain dan dia juga tidak mengejar orang untuk meminta sedekah. Dia sering berdiri di lampu isyarat dan memerhatikan orang-orang yang duduk di dalam kereta besar. Dia melihat bagaimana orang memakai sut, bekerja di komputer riba dan bercakap tentang perniagaan di telefon. Adi tertarik dengan kemewahan kereta-kereta itu dan keyakinan orang-orang itu. Dalam fikirannya, sentiasa ada satu soalan, apakah yang dilakukan oleh orang-orang ini sehingga mereka mempunyai begitu banyak wang sedangkan aku tiada makanan? Cara Adi mengisi perutnya sedikit berbeza. Kadangkala dia akan mencuci pinggan di sebuah warung dan kadangkala dia akan mengangkat barang untuk seorang pemandu kereta. Dia tidak suka makanan percuma. Dia mempunyai rasa maruah diri yang luar biasa. Dia merasakan bahawa jika dia bekerja keras, suatu hari nanti dia juga akan duduk di dalam kereta-kereta itu. Suatu hari, pada waktu tengah hari bulan Jun, matahari membahang Cuacanya sangat panas sehingga jalan tar mula mencair. Adi berdiri berhampiran pintu masuk sebuah hotel lima bintang yang besar, The Majestic Hotel. Dia melihat bagaimana kereta-kereta besar datang dan orang-orang kaya masuk ke dalam. Pada masa itu, sebuah Mercedes hitam yang mewah berhenti di situ. Seorang lelaki turun dari kereta namanya Encik Hasan. Encik Hasan adalah seorang usahawan terkenal di bandar itu. Beliau mempunyai perniagaan pembinaan yang besar. Encik Hasan sedang bercakap dengan seseorang di telefon dengan marah dan hendak masuk ke dalam dengan tergesa-gesa. Sebaik sahaja Encik Hasan melangkah ke arah pintu, Adi datang ke hadapannya. Pengawal keselamatan berlari untuk menolak Adi ke tepi apabila Adi menjerit, "Tuan!" Berhenti sekejap. Encik Hasan berhenti. Dia meletakkan telefon dan memandang Adi dengan jengkel. Dia menyangka ini adalah seorang budak pengemis yang akan meminta wang untuk makanan. Encik Hasan memasukkan tangannya ke dalam poket dan mengeluarkan syiling 50 sen lalu menghulurkannya kepada Adi. Encik Hasan berkata, "Ambil ini dan pergi dari sini. Jangan ganggu saya." Tetapi Adi tidak menghulurkan tangannya. Dia tidak mengambil syiling itu. Adi memandang terus ke mata Encik Hasan dan berkata, Encik, saya tidak mahu sedekah. Saya tidak mahu lima puluh sen. Encik Hasan terkejut. Biasanya, kanak-kanak pengemis akan merampas wang. Dia bertanya, jadi, apa yang kamu mahu? Makanan? Adi menggelengkan kepalanya dan berkata, Tidak, Encik. Saya mahu seratus ringgit. Encik Hasan ketawa. Dia fikir budak ini sangat tamak. Dia bertanya dengan sinis, "RM100? Untuk apa? Kamu mahu beli dadah atau berjudi?" Mata Adi menunjukkan kemarahan seketika, tetapi dia mengawal dirinya. Dengan nada yang sangat serius, dia berkata, "Tidak, encik. Saya mahu memulakan perniagaan." Mendengar ini, Encik Hasan dan pengawal yang berdiri di situ terkejut. Seorang budak lelaki berusia 10 tahun yang tidak mempunyai pakaian yang elok di badannya bercakap tentang memulakan perniagaan. Minat Encik Hasan terusik. Dia fikir mungkin budak ini bergurau atau sangat licik. Encik Hasan bertanya, "Perniagaan apa yang boleh dimulakan dengan RM100 sendik dan apa perniagaan yang akan kamu lakukan?" Adi menunjuk ke arah lampu isyarat di mana orang ramai duduk di dalam kereta dan teksi mereka berpeluh-peluh dalam kepanasan. Adi berkata, "Encik, lihat di sana. Orang-orang kehausan. Tiada siapa yang menjual air di lampu isyarat ini. Jika saya membeli botol air sejuk dan menjualnya di sana, saya boleh mendapat keuntungan. Saya sudah periksa, dengan RM100, saya boleh membeli satu krat botol air dan sedikit ais." Saya akan menjualnya. Kemudian dengan wang yang saya dapat, saya akan membeli lebih banyak stok. Saya hanya perlukan modal untuk permulaan. Saya tidak meminta sedekah daripada encik. Saya meminta pelaburan. Mendengar perkataan seperti pelaburan dan keuntungan dari mulut Adi, Encik Hasan terpegun. Dia tidak percaya bahawa seorang budak yang tinggal di jalanan mempunyai pemikiran yang begitu mendalam. Encik Hassan memerhatikan wajah Adi dengan teliti. Tidak ada pembohongan atau penipuan di situ. Hanya ada api. Api untuk mencapai sesuatu. Encik Hassan mengeluarkan dompetnya dan mengeluarkan sekeping wang kertas RM100 yang masih baru. Dia meletakkan wang itu di tangan Adi. Wajah Adi berseri-seri. Dia memegang wang kertas itu seolah-olah dia telah mendapat harta karun terbesar di dunia. Encik Hasan menunduk dan berkata kepada Adi, "Dengar, saya berikan kamu wang ini. Saya tidak tahu sama ada kamu bercakap benar atau bohong, tetapi kata-katamu meyakinkan saya. Jika kamu benar-benar akan berniaga, ingatlah, kejujuran adalah aset terbesar dalam perniagaan. Jangan sia-siakan wang ini." Adi menyentuh tangan Encik Hasan dan membawanya ke dahi sebagai tanda hormat, lalu berkata, Encik akan lihat, saya tidak akan mengecewakan Encik. Wang seratus ringgit ini akan mengubah nasib saya. Encik Hasan tersenyum dan masuk ke dalam hotel. Dia segera melupakan kejadian itu kerana dalam dunianya, urus niaga bernilai jutaan ringgit berlaku setiap hari. Tetapi bagi Adi, saat itu adalah titik perubahan terbesar dalam hidupnya. Adi menggenggam wang RM100 itu di tangannya. Dia berlari terus ke arah pasar borong. Dia tahu ada pasar borong berdekatan di mana botol air dijual dengan harga murah. Dia membeli satu krat botol air dengan harga RM30, sebuah baldi lama dengan harga RM5 dan ais dengan harga RM5. Baki wang disimpannya untuk wang tukar. Pada tengah hari itu, ketika matahari paling terik, Adi berdiri di lampu isyarat dengan baldi di bahu kecilnya. Di dalam baldi itu, botol-botol air terendam dalam ais. Sebaik sahaja lampu merah menyala dan kereta berhenti, Adi berlari. Dia menjerit, air sejuk, air sejuk. Bagi orang yang kepanasan, air sejuk itu seperti minuman dari syurga. Botol-botolnya habis dijual dengan cepat. Adi merasai nikmat perniagaan buat kali pertama. Dia melihat bahawa botol yang dibelinya dengan harga RM150 dijual dengan harga RM300, iaitu keuntungan dua kali ganda. Menjelang petang, semua botolnya telah habis dijual. Adi mengira pendapatannya. Dia kini mempunyai RM60. Ini bermakna dia telah memperoleh keuntungan. Dia melompat kegirangan. Malam itu, dia makan sepuasnya tetapi dia tidak membazirkan wang dia memutuskan bahawa esok dia akan membeli dua krat stok. Dari sinilah bermulanya perjalanan perjuangan dan kejayaan Adi. Adi membuat satu peraturan. Dia akan bangun awal pagi, pergi ke pasar, mengambil stok dan bekerja di bawah terik matahari sepanjang hari. Pada mulanya, banyak kesukaran yang dihadapinya. Kadangkala polis trafik akan menghalaunya. Kadangkala, budak-budak yang lebih besar cuba merampas wangnya. Kadangkala, orang akan minum air dan memandu pergi tanpa membayar. Tetapi Adi tidak berputus asa. Dia teringat kata-kata Encik Hasan, kejujuran adalah aset terbesar dalam perniagaan. Perlahan-lahan, perniagaan Adi mula berkembang. Dalam masa enam bulan, dia telah mengumpul wang yang cukup untuk membeli sebuah basikal terpakai. Kini dia boleh membawa lebih banyak stok dan pergi ke lebih banyak kawasan. Dia mendapati bahawa bukan sahaja di lampu isyarat tetapi di perhentian bas dan stesen kereta api juga terdapat permintaan yang tinggi untuk air. Adi mengajak kanak-kanak yatim lain sepertinya untuk turut serta. Budak-budak yang dahulunya mengemis kini diberi pekerjaan oleh Adi. Dia menjelaskan kepada mereka bahawa mengemis hanya mengisi perut tetapi bekerja memberikan maruah dia menubuhkan satu pasukan yang terdiri daripada empat atau lima orang budak lelaki. Kini Adi telah menjadi tauke. Tetapi dia sendiri bekerja sama keras. Dia membeli stok secara borong dan menghantar pasukannya ke persimpangan yang berbeza. Dia memberi mereka komisen untuk setiap botol yang dijual. Satu tahun, dua tahun, lima tahun berlalu. Kini Adi bukan lagi Adi, tetapi Adrian. Dia telah menukar namanya kerana dia merasakan Adi adalah nama seorang budak kecil dan Adrian adalah nama seorang ahli perniagaan. Dia mendaftar di sekolah malam dan menamatkan pelajarannya. Dia belajar bahasa Inggeris, belajar perakaunan dan memahami pasaran. Adrian melihat bahawa orang ramai kini semakin sedar tentang kesihatan. Mereka bukan sahaja mahu air sejuk tetapi juga air yang bersih dan mineral. Dengan wang simpanannya, dia menubuhkan sebuah loji penapisan aero yang kecil. Dia memulakan penjenamaan sendiri. Dia menamakan jenamanya Air Harimau. Harimau, kerana dia telah menghadapi setiap cabaran dalam hidupnya, seperti seekor harimau, satu, dua, tiga, pada mulanya, jenamanya kecil. Dia hanya membekalkan kepada kedai-kedai tempatan dan pejabat-pejabat kecil tetapi kualiti dan perkhidmatan Adrian begitu baik sehingga permintaannya mula meningkat dia tidak pernah berkompromi dengan kualiti di mana syarikat-syarikat besar hanya bekerja untuk keuntungan Adrian bekerja dengan semangat perkhidmatan pada musim panas dia juga menyediakan tong air minuman percuma untuk golongan miskin 15 tahun berlalu Wang RM100 itu kini telah bertukar menjadi sebuah empayar bernilai RM500 juta. Ringgit. Air harimau kini telah menjadi jenama terkenal di negara ini. Logo harimau pada botol biru itu boleh dilihat di mana-mana, di lapangan terbang, stesen kereta api, pusat membeli belah dan hotel-hotel lima bintang. Adrian kini duduk di sebuah pejabat yang mewah. Dia memakai sut mahal dan memandu kereta mewah. Tetapi di dalam kabinnya, di belakang kerusinya, tergantung sebuah bingkai. Di dalam bingkai itu bukan ijazah atau anugerah, tetapi sekeping wang kertas RM100 yang lama. Ini bukan wang kertas yang diberikan oleh Encik Hasan, wang itu telah dibelanjakannya. Tetapi ini adalah sebagai peringatan simbolik wang kertas itu yang disimpannya di situ supaya dia sentiasa mengingati asal usulnya. Kisah kejayaan Adrian menjadi bualan di mana-mana. Gambarnya terpampang di muka depan majalah. Dia digelar raja air, tetapi di dalam hati Adrian masih ada satu keinginan yang belum tercapai. Dia mahu bertemu semula dengan orang yang telah mempercayainya pada petang itu. Dia mencari Encik Hasan di merata tempat, tetapi mendapat tahu bahawa perniagaan Encik Hasan telah mengalami kerugian besar beberapa tahun lalu dan beliau telah meninggalkan Kuala Lumpur dan berpindah ke tempat lain. Suatu hari, Adrian dijemput ke Majlis Anugerah Kecemerlangan Perniagaan paling berprestij di bandar itu untuk menerima anugerah usahawan tahunan. Ini adalah satu acara yang sangat besar. Semua usahawan besar, menteri dan media di bandar itu hadir. Majlis itu diadakan di sebuah hotel mewah. Secara kebetulan, ia adalah hotel The Majestic yang sama di mana 15 tahun yang lalu Adrian telah meminta perniagaan sebagai ganti sedekah. Apabila Adrian turun dari keretanya yang berkilat, matanya berkaca. Dia teringat akan keadaan ketika dia berdiri di situ tanpa kasut dan dengan pakaian yang koyak. Hari ini, dia adalah tetamu paling istimewa di hotel yang sama. Majlis bermula. Satu demi satu nama dipanggil. Akhirnya, pengacara majlis mengumumkan dengan penuh gemuruh, "Dan kini, anugerah terbesar tahun ini untuk seseorang yang telah menempuh perjalanan dari sifar ke puncak." Pemilik Air Harimau, Encik Adrian, di tengah-tengah tepukan gemuruh, Adrian naik ke atas pentas. Dia mengambil anugerah itu. Apabila dia berada di mikrofon, dia melihat beratus-ratus orang yang duduk di dalam dewan. Semua orang memuji kejayaannya. Adrian memulakan ucapannya. Dia menceritakan kisahnya. Dia memberitahu bagaimana dia seorang anak yatim Apabila dia menyebut tentang insiden RM100 itu, dewan menjadi senyap. Orang ramai menjadi sebak. Selepas selesai berucap, Adrian hendak kembali ke tempat duduknya apabila matanya tertumpu pada seorang lelaki tua yang duduk di barisan terakhir dewan. Lelaki itu memakai suit yang agak lama dan sederhana. Rambutnya telah putih sepenuhnya dan wajahnya kelihatan letih. Dia kelihatan sedikit tidak selesa di dalam keramaian itu. Mungkin dia dijemput atas dasar kuota lama atau jemputan ihsan. Mata Adrian terpaku pada wajah itu. Walaupun kedutan telah bertambah, walaupun seri wajahnya telah pudar, Adrian tidak akan pernah melupakan mata itu. Itu adalah Encik Hasan. Adrian segera meminta mikrofon semula daripada pengacara majlis. Dia berkata, "Tuan-tuan dan puan-puan, anugerah saya ini tidak lengkap" Apa yang saya capai hari ini adalah hasil kerja keras saya, tetapi asas saya telah dibina oleh seorang insan yang mempercayai saya ketika dunia memandang saya dengan hina. Adrian turun dari pentas. Suasana sunyi sepi. Kamera dan lampu sorot mengikut Adrian dari belakang. Adrian berjalan lurus ke arah barisan terakhir. Orang ramai melihat dengan hairan, ke mana jutawan ini pergi? Adrian berhenti di hadapan Encik Hasan. Encik Hassan menjadi cemas. Dia fikir mungkin dia telah melakukan kesilapan atau duduk di kerusi yang salah. Encik Hassan tidak mengenali Adrian. Baginya, Adrian adalah orang besar di negara ini. Tanpa berkata apa-apa, Adrian meletakkan kepalanya di kaki Encik Hassan. Di hadapan seluruh dunia, di siaran langsung televisyen, dia menyentuh kaki seorang lelaki tua yang kelihatan biasa. Encik Hassan terkejut. Dia cuba mengangkat Adrian dan berkata, Hei, hei, tuan, apa yang tuan lakukan ini? Tuan seorang yang sangat besar. Air mata mengalir di pipi Adrian. Dia berdiri dan memegang tangan Encik Hassan di tangannya. Dengan suara yang serak, Adrian bertanya, Encik, Encik kenal saya? Encik Hassan menggelengkan kepalanya dan berkata, Maaf, nak, ingatan saya sudah sedikit lemah sekarang. Adrian tersenyum dan mengeluarkan sepucuk sampul surat dari poketnya yang sentiasa dibawanya bersama dengan harapan suatu hari nanti akan bertemu dengan Encik Hasan. Dia berkata, Encik, 15 tahun yang lalu, di luar hotel ini, seorang budak lelaki berpakaian koyak meminta RM100 daripada Encik, bukan 50 sen. Dia berkata, dia mahu memulakan perniagaan dan Encik memberinya wang itu. Mata Encik Hasan bersinar. Debu kenangan mula hilang. Dia teringat petang itu. Budak kecil yang degil dan bermaruah itu. Encik Hasan memandang Adrian dari atas ke bawah. Matanya terbeliak. Dengan suara yang bergetar, Encik Hasan berkata, Kamu, kamu budak itu. Adi? Adrian mengangguk dan berkata, Ya, Encik, saya Adi yang itu. Benih RM100 yang Encik tanam dahulu, hari ini telah menjadi sebatang pokok. Jika pada hari itu encik menghalau saya kerana menganggap saya pengemis atau memberi saya 50 sen dan berlalu pergi mungkin hari ini saya masih mengemis di mana-mana lampu isyarat encik tidak memberi saya wang encik memberi saya maruah diri saya air mata encik Hasan mengalir deras perniagaannya telah musnah dia sedang bergelut dengan kesunyian dan kesempitan kewangan dia merasakan hidupnya telah gagal tetapi hari ini dia sedar Walaupun dia telah kehilangan kekayaannya tetapi dengan kemanusiaannya dia telah menggilap sebutir berlian yang merupakan pendapatan sebenarnya Adrian memeluk Encik Hasan seluruh dewan berdiri tepukan gemuruh bergema di seluruh dewan ahli-ahli perniagaan besar yang hadir turut mengesat air mata mereka Adrian membawa Encik Hasan ke atas pentas sambil memegang tangannya dia meletakkan anugerahnya di tangan Encik Hasan dan berkata di mikrofon, "Anugerah ini bukan milik saya tetapi milik pelabur saya, mentor saya, Tuhan saya." Kemudian Adrian membuat satu lagi pengumuman. Dia berkata, "Saya mendapat tahu bahawa perniagaan Encik Hasan sedang menghadapi masalah sejak beberapa lama ini. Hari ini saya, Adrian pemilik Air Harimau, mengumumkan perkongsian 50% dalam syarikat Encik Hasan." Tetapi saya tidak akan memberi wang. Saya akan memberi kerja keras dan sumber saya. Kita akan mulakan semula bersama-sama seperti mana beliau telah membantu saya memulakan dahulu. Encik Hasan cuba menolak tetapi Adrian berkata, "Encik, ini bukan membalas budi. Ini adalah pulangan atas pelaburan. Encik melabur RM100. Sekarang adalah masanya untuk mengambil pulangannya." Sejak hari itu, bukan sahaja air harimau yang menjadi bualan di bandar, tetapi juga hubungan itu. Adrian menggabungkan pengalaman Encik Hassan dengan tenaganya. Syarikat Encik Hassan bangkit semula. Tetapi yang paling penting ialah Encik Hassan mendapat seorang anak lelaki dan Adrian mendapat seorang bapa. Adrian juga membuka sebuah yayasan amanah yang dinamakan Yayasan RM100 Sing. Yayasan ini mencari kanak-kanak miskin yang mempunyai idea dan semangat tetapi tidak mempunyai wang. Adrian memberi mereka modal kecil dan membantu mereka berdiri di atas kaki sendiri. Di akhir cerita, kita melihat Adrian berdiri di luar kilangnya. Di sebelahnya ialah Encik Hasan. Dan di sebelah yang lain, ialah beberapa orang anak yatim yang dia ajar selok belok perniagaan. Dia berkata kepada kanak-kanak itu, ingat, poket kamu mungkin kosong, tetapi minda dan hati kamu tidak boleh kosong. Jika niat kamu baik dan kamu mempunyai semangat untuk bekerja keras, RAM 100 pun boleh menjadi 500 juta ringgit. Jangan sekali-kali jadikan kemiskinan kamu sebagai kelemahan. Jadikannya kekuatan kamu kerana harimau bukan raja rimba kerana ia mempunyai mahkota emas tetapi kerana ia mempunyai hati yang besar sahabat-sahabat kisah ini mengajar kita bahawa jika manusia mahu tiada apa yang mustahil keadaan boleh mematahkan semangat anda tetapi tidak boleh mengalahkan anda selagi anda tidak menyerah kalah mengemis itu mudah tetapi menulis nasib sendiri dengan keringat itu sukar dan sesiapa yang memilih jalan yang sukar ini kejayaan akan berada di kakinya. Kisah ini juga mengajar kita bahawa bantuan kecil kita, kepercayaan kecil kita boleh mengubah seluruh dunia seseorang. Encik Hassan mungkin tidak menyangka pada hari itu apa yang akan dilakukan oleh wang kertas RM100-nya. Tetapi kebaikan tidak pernah sia-sia. Ia akan kembali dalam satu bentuk atau yang lain suatu hari nanti dengan faedahnya sekali. Jika kisah ini telah menyemarakkan semangat di dalam diri anda, jika anda merasakan bahawa setiap kanak-kanak patut diberi peluang, maka sila like video ini. Beritahu kami di ruangan komen apa yang akan anda lakukan jika anda berada di tempat Adrian. Kongsikan cerita ini dengan rakan-rakan, keluarga dan setiap orang yang telah berputus asa dalam hidup. Beritahu mereka bahawa permulaan boleh dibuat pada bila-bila masa, di mana sahaja dan dengan sumber yang terhad. Yang penting adalah untuk memulakannya. Untuk lebih banyak cerita yang menyentuh hati, membakar semangat dan menjadi contoh kemanusiaan, jangan lupa untuk subscribe saluran kami. Terima kasih banyak-banyak.